Universiti Malaya, komited dalam melahirkan saintis terkemuka bagi mendukung dan menjayakan aspirasi negara untuk menjadi maju dan makmur. Profesor Dr. Nuzulani Khalid merupakan seorang penyelidik daripada Fakulti Sains Universiti Malaya dalam bidang bioteknologi tumbuhan. Melalui UMCAS, pasukan beliau telah menjalankan program perpindahan ilmu dan teknologi kultur tisu kepada komuniti. Penanaman pisang telah dikenal pasti sebagai salah satu cara untuk menjana pendapatan. Dengan kepakaran di Universiti Malaya, kami telah menubuhkan sebuah makmal kultur tisu tumbuhan pisang di Kolej Komuniti Rembau, di mana makmal ini menghasilkan benih pisang yang berkualiti dan secara konsisten. Selain daripada makmal tersebut, kami juga telah menubuhkan sebuah nursery di mana anak-anak pisang dari makmal dipindahkan ke nursery dan anak-anak pisang ini boleh dijual. Universiti Malaya bertanggungjawab membekalkan benih permulaan dan khidmat nasihat teknik penjagaan anak benih pisang termasuk proses mengenal pasti kesesuaian tanah, pemindahan benih, pembajaan, penjagaan dan sebagainya. Tisu culture ni memang bebas penyakit. Kita pindahkan ke ladang pun insya-Allah dia akan bebas penyakit juga. Ya, senang. Daripada kita start tanam sampai ke tuai, mudah. Penjagaannya pun mudah. Perusahaan desa seperti Krepek Pisang juga telah berkembang pesat. Grand Community UMKS adalah sebahagian daripada usaha universiti untuk menjadikan aktiviti penyelidikan menyeluruh bukan untuk penghasilan output akademik sahaja tetapi melangkaui batasan akademik untuk dimanfaatkan setiap lapisan masyarakat. Setiap ilmu yang diperolehi itu adalah milik kita bersama.